ke eh? Tak. Tak eskalator. Sedap tak? Sedap. Ha, sedap ke? Ambil baik dulu. Ha, nampak? Bunyalah sedap adik pakai lewat tu. Ya Allah, sampai apa mula. Aku buat YouTube tu macam mana? Apa buat YouTube tu macam mana? Jangan ni lah ni video. Nanti rakam video. Nak rakam lah ni. TV ni. Rakam lah TV. Tarik tu. Ha, tarik tu.
dia bawa budak. Sayang. Kita kena kotak elok inside awal-awal. Bodoh-bodoh, jangan nak.